Ini boleh mama? Hala guru ni, bujur na, nak halal sikit dah. Bawa pot nanti kau mah. Orang muda tak guru tak berani, ada muda muda guru juga. Jom tu. Orang muda tu. Ayo, mama kau tu apa? Tahu si itu. Itu ni. Mama jadi kau siapa? Audio itu belum tahu. Belum nak cakap lagi kan? Ama gitu. Jun, kau tu baru jom nak buku, kau tu dicari silo, itu gigi leu nak je, kalau apa tu? Hey, Sunny Gosai. Sunny, what are you doing? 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 Oi, apa tu kos yang kena kamera kau? Orang. Oi, berarti tu kos yang kamera kau tu ni je itu paros mana? Mamsa tu diri.